Kementerian ini telah menerbitkan pelan pembangunan rangkaian jalan raya tahun 2030 atau Highway Network Development Plan 2030 yang bertujuan untuk mengenal pasti keperluan pembangunan jalan raya di semenanjung Malaysia bagi meningkatkan saling hubungan yang akan menyokong pembangunan ekonomi negara. Yang berhormat, bagi perancangan perhubungan jalan raya dan lebuh raya antara Lembah Kelang dan bandar-bandar di Negeri Sembilan, HNDP 2030 telah mengenal pasti beberapa cadangan projek seperti berikut. Satu, lebuh raya Pantai Barat atau West Coast Expressway, WCE, jajaran selatan. Kedua, Jalan Baharu Broga ke Simpang Pelangai. Dan ketiga, lebuh raya SKLA, Senawang ke KLIA, ke Salak Tinggi. HNDP 2030 turut mengenal pasti cadangan projek yang menghubungi atau menghubungkan bandar-bandar dalam Negeri Sembilan seperti berikut. Satu, Jalan Baharu Persimpangan Ulu Keluang ke Kampung Sungai Daun FT86. Kedua, Jalan Pintas Kuala Pilah. Dan ketiga, Jalan Lingkaran Luar Seremban atau Seremban Outer Ring Road. Susulan itu, HDNP 2030 boleh HNDP 2030 boleh dijadikan rujukan utama semua kementerian, agensi pusat dan kerajaan negeri untuk perancangan boleh ataupun perancangan projek pembangunan rangkaian jalan raya sehingga tahun 2030. Sekian, terima kasih.